Hai kawan-kawan, sekarang kami betul daripada UTP ke Museum Poyan Ho di Ipoh. Kawan-kawan, apakah museum itu tentang? Oh, museum tersebut merupakan memamerkan sejarah ubat herba Hoyan Ho yang dihasilkan oleh tokoh kita Ho Kai Cheong dan pihak keluarganya. Dan museum ini juga merupakan rumah asal Dr. Kai Cheong dan keluarganya. Jadi Dr. Ho Kai Cheong seorang peniaga dan usahawan yang telah menghasilkan ubat herba di bawah nama jenama Ho Yin Ho. Dan kilang Ho Yin Ho pada zaman sekarang telah dinamakan sebagai kilang Ho Ming, Sdn Bhd yang ternama. Dan kita akan melawati museum ini untuk mengetahui maklumat lanjut tentang produk teh herba ini dan tokoh beliau, Dr. Kai Cheong. Madam Su merupakan seorang bekas pekerja Hovit Senin Bahad, kini bekerja sebagai pemandu pelancong di Museum Hoyan Ho. Setelah kami tiba di museum tersebut, Madam Su memberi sebuah penerangan tentang kisah hidup Dr. Ho Kai Cheong. Started his business. 1945, after World War II, Dr. Ho rented a room staying upstairs here with his young family. And at that time, he has to share with 6 or 7 families living in these partitioned rooms. So inside the common kitchen, we would brew a sort of Hoyan Ho tea. In the evening, set our small tea stall out in the veranda to sell his way. Business was very good. We could earn up to $60 per evening, which was considered a lot of money at that time. So after 3 years, he made money, he bought over the shop. So no more renting from that day onwards. Till now, we still have this shop with us. We have this turned into a museum to honor him. This is the most suitable place. So inside will be storyboards telling us about his amazing success, how he cycled from town to town, village to village, to sell product. Sekarang, mari kita lihat kisah hidup Dr. Ho Kai Cheong. Dan sini merupakan permulaan kisah hidup Ho Kai Cheong. Dan Ho Kai Cheong telah dilahirkan di Katip Perak 11 Julai 1910. Dan ini merupakan ayahnya, yaitu Ho Shen Leong, di mana pada zaman muda Ho Kai Cheong telah membantu ayahnya dalam kedai kopi dimsumnya. Pada usia 8 tahun pula, dia telah berpindah balik ke China selama 6 tahun. Pada tahun 1924 tahun, dia telah kembali ke Tanah Melayu dan telah mendalami ilmu perubatan Cina. Dan di situlah dia telah menubuhkan sebuah kedai Cina, kedai ubat Cina yang bernama Wong Zhen Wo, yang bermaksud, di mana Wong bermaksud kekekalan, Zhong bermaksud kesederhanaan, dan Wo bermaksud harmoni. Pada tahun 1937, peperangan Cina-Jepun meletus. Dr. Ho Kai Cheong menyahut panggilan untuk mempertahankan tanah airnya. Apabila William Human ditewas oleh Jepun, beliau menyelamatkan diri ke Hong Kong. Di Hong Kong juga, Dr. Ho Kai Cheong menyambungkan pelajaran dan ubatan di Canton Hualam Physician School. Pada tahun 1941, Dr. Ho Kai Cheong pulang ke Tanah Melayu, di mana beliau menetap di Malim Nawa Perak. Di situ, beliau bekerja sebagai seorang tabib ubatan Cina. Pada tahun 1942 pula, beliau telah berkahwin dengan seorang wanita dari China, yaitu Ku Sun Lian. Dan setahun selepas itu, mereka telah mendapat seorang anak perempuan dan diikuti dengan 3 anak perempuan dan 2 anak lelaki. Disinilah the whole family. Dan kita akan meneruskan dengan papan ini yang menunjukkan bahwa Ho Kai Cheong telah mendapat bantuan dari rakan baiknya, yaitu Yu Song Pak. Yu Song Pak merupakan seorang rakan muda yang telah memberi inspirasi kepada Ho Kai Cheong untuk memulakan sebuah perniagaan dengan $4 dalam
dengan 4 dolar sahaja sebagai modal untuk menjalankan perniagaan teh herba. Dan dari bilik sewanya, yaitu dalam bangunan ini, Ho Kai Chong telah mencipta sebuah resepi baru untuk teh herba dengan modal 4 ringgit itu. Beliau telah membantu satu periuk teh yang dijual di gerainya di Jalan di Trichet yang di luar sana, yaitu bangunan ini. Bangunan ini merupakan telah berada sini semenjak 1940 tahun. Sejak tahun 1947, pada masa itulah dia beliau mendapat idea untuk mengembangkan perniagaan teh herbanya bernama Hoyan Hor Herbal Tea. Jadi disinilah dia menjualkan teh herbanya kepada kopi-kopi kedai dan dewan-dewan perubatan yang terdapat di sekitar Preacher Street maksud saya. Tetapi masalahnya beliau tidak ada pengangkutan yang sesuai untuk mengangkutkan produknya itu. Jadi beliau telah membeli sebuah basikal sebagai permulaan dan mengayuh basikalnya untuk mengelilingi hampir seluruh tanah Semenanjung untuk menjualkan produk-produk tehnya. Ini merupakan bahan-bahan herba yang digunakan dalam teh Hoyan Hor. Semakin masa berlalu, semakin besar perniagaan Hoyan Hor berkembang. Dan sehingga beliau mendapat mencukupi duit untuk membelikan dewan perubatan yang baru untuk menghasilkan produk teh herbanya itu. Dan ini merupakan salah satu kejayaannya yang awal bagi perniagaannya. Semakin berkembang perniagaan Hoyan Hor dari sini, dia juga mendapat duit yang cukup untuk membelikan van-nya pertama untuk memudahkan penghantaran produk-produk teh herba. Dan semakin banyak bilangan pekerjanya itu bertambah, semakin ramai dan semakin efisien penghantaran produk teh herba ini. Dan ini juga merupakan kejayaan yang besar bagi perniagaan itu sendiri. Dan sini juga semakin masa berlalu, semakin besar perkembangan perniagaan Hoyan Hor ini, semakin berkembang pesat juga industri biji timah. Dan pada masa ini pencemaran udara semakin meningkat dan banyak kegiatan biji timah melombong terutamanya sedang berlaku. Dan ini telah menjejaskan perkembangan perniagaannya beliau itu. Tetapi kegiatan ini tidak menjejaskan beliau daripada mengusaha lagi giat untuk mengembangkan perniagaannya itu. Ho Kai Chong melihat penglihatan pengiklanan sebagai satu medium yang amat penting dalam pemasarannya. So, beliau menggunakan kaligrafi Cina untuk menghasilkan iklan-iklannya. Inilah contoh-contoh yang kaligrafi Cina yang digunakan untuk membuat pengiklanannya. Melalui pengiklanannya, kejayaan yang akan didapat daripada pengiklanan dan pemasarannya. Daripada hasil pengiklanannya, beliau dapat memasarkan produk-produknya kepada negara-negara seperti New Zealand, USA dan Hong Kong. Terbuktilah beliau, Dr. Ho, amat pandai dan pakar dalam kaligrafi Cina. Tetapi selain daripada itu, beliau juga merupakan seorang penyair Cina yang terkemuka. Beliau inilah contoh-contoh equipment atau peralatan yang digunakan oleh Dr. Ho untuk melukis dan melakarkan kaligrafi Cina. Ya,
Daripada kecil dulu, Dr. Ho amat mencintai terhadap pendidikan dan pengetahuan. Beliau sering mengkaji dan menyimpan buku-buku dan sentiasa berada dan mencatat dalam buku-buku tersebut. Selain daripada menimba ilmu sendiri, beliau juga amat cinta untuk meningkatkan kemutu pendidikan di negara ini. So beliau juga menaja pertandingan esei di Malaysia, tanah Melayu. Menggunakan ilmu yang beliau ada, beliau mengaplikasikan pendidikan dan pengetahuannya dalam kehidupannya. So, beliau amat faham dan mahir tentang pemasaran. So, beliau menggunakan banyak-banyak teknik untuk memasarkan produk-produknya, seperti menjemput artis-artis dan orang-orang yang ternama seperti pelakon opera dan bintang-bintang Hong Kong untuk memasarkan produk-produknya. So kelihatanlah banyak pengunjung akan datang dan akan membeli tehnya sebabkan terdapat banyak bintang-bintang yang menyokong produknya. Beliau jugalah merupakan orang yang pertama untuk mengukuskan teh herba dalam bentuk kering dalam uncang yang mudah dan bersih. Ternyatalah beliau amat menggunakan pendidikan dia dan amat bijak dalam kemahiran tehnya, menghasilkan teh. Selain daripada membangunkan diri sendiri dengan pengetahuan Tuhan dan mengaplikasikan pendidikannya dalam pemasaran untuk mengaut keuntungan, beliau tidak akan lupa tanggungjawab terhadap kemasyarakatan. So beliau akan menyokong organisasi dan perayaan-perayaan yang diadakan di tanah Melayu pada masa dahulu. Boleh dikatakan dalam ayat yang moden, beliau menjalankan CSR di zamannya masa di tanah Melayu. Beliau juga membuat dermaan yang banyak, so beliau itu menjadikan sebagai dermawan pada zaman dahulu. Beliau akan sentiasa membantu orang yang mendapati penyakit dan beliau akan membantu mereka untuk membiayai kos perubatannya. Inilah contoh-contoh yang diadakan, contoh-contoh sifat dermawannya. Beliau mengadakan dermaan yang besar kepada orang yang memerlukan. Beliau juga mengadakan jualan charity untuk mangsa-mangsa banjir KL pada tahun 1961. Beliau juga melawat rumah-rumah orang tua, memberi kepada warga-warga tua, dan beliau juga mensponsorkan kepada rumah orang tua. Pada tahun 1970-an, Dr. Ho Kai Cheong telah menghantar anaknya David Ho Susan kepada New Zealand untuk meneruskan pengajian di farmasi. Setelah menamatkan pengajiannya, David Ho telah bekerja di United Kingdom sebagai ahli farmasi penyelidikan, tetapi beliau telah kembali ke Malaysia pada tahun 1980 untuk mengambil ahli perniagaan Ho Yen Ho. David berbuat sedemikian supaya ayahnya mempunyai lebih banyak masa depan untuk meneruskan cita-cita dan hobi Ho. Jadi, apakah cita-cita Dr. Ho Kai Cheong ini? Dr. Ho Kai Cheong telah mengambil keputusan untuk mengkaji teologi di Christian Hong Kong Nambua College dan beliau telah berkelulusan Dr. Falsafah dalam teologi pada tahun 1997. Pada usia 87. Dan 10 tahun kemudian, beliau telah meninggal dunia pada usia 97, pada 11 Januari 2007. Jadi, apakah pengajaran yang kita boleh dapati daripada kisah hidup Dr. Ho Kai Cheong? Kami boleh mendapati bahawa dengan usaha yang bersungguh-sungguh, perjalanan kepada impian akan menjadi lebih jelas.